Halo guys. Hari ini kami mandi manda. Ikam. Ikam mandi. Uyo. Ay, dadok. Something, ang kelok mau. Maran eri, kuwa do. Sinsi, kuwa ka. Ang buli, tidak boleh dipiru. Ikam! Bani, loy. Iko panggil-panggil. Aduh, loh. Oh, etik. Dadok. Ah! Jangan. Pante. Ay, lupa kayak di asel. Lipat. Gelap. Ayam. Dari sini. Mungkin pi. Kada ada ugura di kameraku. Kak. Tengah. Ni pas tobok. Dah, gigitan tianku. Aku sini. Wih, penampakan tu nah. Anti Perina, kau dari mana? Lipa. Dari mana? Oh. Mantap. Ucap. Saya lo tadi lo. Mana bang? Mana gasik nak? Mama na ba? Cepat. Isa ingat gumastik. Ay, kaki, ada nga din ah. Wala. Mama na ba? Betul kak do. Iya kan. Togi kado. Iko cinta tino pengga. Sudah nana ni pak. Sudah nana. Apa ya? Ya.
Wih. Kasih mandi dulu si doggy dia. Balak jumpa muli lah wak kentasu. Ada pinggir apa? Nah, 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 nah. Ada nak di netasu? No mas. Nah, keluwin. Si kawan kasih mandi anjing dulu. Ada pinggir apa tu ya? Untuk aku dulu. Selesai sudah, kasih mandi anjing, anjing dia. Se. Konten aku kada pin baras budu. Ngai na pin tayo. Pura. Tagi na nang. Tengok tu, taksi tiga orang sana. Nubarasano? Hah? Sekam. Cari talian guys.